Pencara Pengebumian Mendiang Tan Sri Dr. James Jemud Mansing antara tumpuan utama dari Kuching. Vanessa Mering teruskan dengan perinciannya. Nurul, jasad Timbalan Ketua Menteri Sarawak Mendiang Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemud Mansing telah disemadikan di Nirvana Memorial Park Siniawan, Jalan Kuching Bau hari ini. Upacara pengebumian dibuat selepas penghormatan terakhir selesai kira-kira pukul 2 petang tadi di Christian Ecumenical Worship Center, Association of Churches in Sarawak di Jalan Stompin. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg bersama isteri Datuk Amar Jumaani Tuanku Bujang hari ini turut memberi penghormatan terakhir selain barisan menteri-menteri Kabinet Negeri. Terdahulu, upacara dimulakan dengan ucapan daripada Ketua Wanita Parti Rakyat Sarawak PRS, Datuk Sri Doris Sofia Brody dan diikuti dengan tayangan video khas Journey of Life of the Late Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemud Mansing dan disusuli eulogi daripada anak-anak mendiang. Mendiang Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemud Mansing yang merupakan Presiden PRS telah dimasukkan ke unit rawatan rapi Hospital Umum Sarawak pada September lalu sebelum menghembuskan nafas terakhir pada usia 72 tahun semasa menerima rawatan di Pusat Perubatan Normah di Kuching kira-kira pukul 7.05 pagi Ahad lalu. Kekalkan Radio Televisyen Malaysia RTM Kapit agar menjadi platform menyalurkan maklumat melalui siaran radio kepada penduduk di bahagian Kapit. Pesanan mendiang Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemud Mansing ini diimbau kembali oleh pengurus stesen YFM RTM Kuching, Monica Midi. Siko orang ke ngetan ke studionya ialah yang Tan Sri Jem. Laban 4 tahun 2007 lebuh kami nganjung kertas kerja SSJ mayanya semifinal. Yang Tan Sri madah yang gai RTM Kapit ditutup. Nyak kebuah RTM Kapit agi bisik daripada kita nyentuh ke detok. Nyalah itu meh mengingat ke patut dikenang kita lebih agi YFM ngomega bala di Kapit. Dedahnya mendiang yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Baligh banyak membantu dengan memberi sumbangan kepada program-program YFM Iban dalam harapan beliau untuk memastikan industri muzik Iban akan terus berkembang. Beliau berkata demikian selepas memberi penghormatan terakhir kepada mendiang Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemud Mansing di Kuching. Mini studio RTM Kapit sebelum ini merupakan satu-satunya stesen di Sarawak. Dalam perkembangan sama, kepimpinan mendiang Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemud Mansing yang lantang bersuara dan berwibawa terus menjadi ingatan dalam kalangan masyarakat termasuk pemimpin-pemimpin pembangkang di negeri ini. He's a gentleman, even though we are from different parties, but he's a gentleman. He respect everybody, and then we work together on quite a number of issues for the state, for the good and interest of Sarawakians. So we'll miss him very much. He fought a lot on the interests of the communities and for Sarawak as well. Kita doakan semoga kerajaan ataupun pemimpin-pemimpin pada masa depan boleh juga mencontohi kepimpinan Tan Sri yang walaupun agak lantang tetapi itu adalah sepatutnya yang dan patut dilakukannya. Tan Sri, for me, especially for me, I miss him quite a lot because he used to always make pantuns, especially for me in the tun. He would say pantun out and then use my name to make a pantun for me. And then he's also very helpful, very helpful. I think he did a great job for his community, especially the Dayak community. We will miss his vocal as a Dayak leader. He has been very vocal for the deficiency in the, especially in the Dayak constituencies. He has been very vocal in the rural
development. Mendiang Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing menghembuskan nafas terakhir di Pusat Perubatan Normah di Kuching Ahad lalu dan jasad mendiang telah disemadikan di Nirvana Memorial Park Siniawan, Jalan Kuching Bau. Masyarakat diseru agar tidak terpedaya dengan kabar angin yang ditularkan di media sosial bahawa pemberian dos penggalak adalah tidak selamat. Menteri bertanggungjawab terhadap jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian JPBB Miri, Datuk Sri Lee Kim Shin dalam satu kenyataan bagaimanapun memberitahu dos penggalak tersebut telah dikaji secara rapi dan diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Datuk Sri Lee Kim Shin menegaskan kombinasi dua dos vaksin yang berbeza juga telah diluluskan oleh KKM serta pakar-pakar perubatan dan ia selamat digunakan. Jelasnya penerima vaksin dos penggalak ini adalah sangat penting bagi memastikan kadar daya tahan imun yang baik terhadap COVID-19. Beliau berkata sebanyak 23,970 dos penggalak telah diberikan termasuk kepada warga emas dan individu dengan komorbid sejak 14 Oktober lalu di bahagian Miri. Perbadanan Sukan Sarawak SSE dinasihati supaya meneliti secara holistik masalah dalaman yang melanda setengah persatuan sukan di negeri ini. Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata permasalahan itu perlu diatasi dan diselesaikan kerana ia boleh menghalang misi Sarawak sebagai kuasa sukan di negara ini. Datuk Seri Abdul Karim mendedahkan masalah dalaman seperti pergaduhan dalam kalangan ahli atau perebutan kuasa sehingga ada yang berlarutan ke tindakan undang-undang sering berlaku kepada atlet negeri dan akhirnya memberi kesan besar kepada mereka. Apabila berlakunya perkara-perkara seperti itu, memang yang terkena adalah sukan tersebut. Bila mereka yang mentadbir sokan itu bergaduh sama sendiri, siapa yang nak menjaga kebajikan atlet, siapa yang nak mencari atlet-atlet yang bagus. Inilah cuba kita sentiasa cuba singkirkan masalah-masalah seperti ini. Datuk Seri Abdul Karim berkata demikian dalam sidang media di Kuching selepas menghadiri majlis penyampaian insentif kepada dua atlet para Sarawak yang berjaya memenangi pingat di Temasha Paralimpik Tokyo 2020. Baik, dengan itu sekian perkembangan berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Nurul di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih.